Tranquilo. Ah, no, no. Mana Vicky and the gang? Ice wife. Jangan tarik ke sini ya. Dia melancong luar negara ke? Ini aku boleh drown air tu. Air yang cantik tu. Dia nak lari ke? Dia nak. Teruskan tembak. Jangan berhenti. Sampai dia mati dia tu. Sini aku tu. Thank you.
said, I'm just better than you. Ayat tak pula. Farming simulator. We didn't penetrate them. This is for you. Strong armor. Take that. Boom. Next, please. Minus one. Them. They played with fire and got burned. Take that! Oi, gun! Ay, ito. Take that shell! They hit our track. This is for you. You failed your audition. You failed your audition. Aduh, orang datang. Kita nak tahu.
get upset. I'm just better than you. Ada siapa-siapa play spot weekend tu tak? Tinggal 3 orang je pun. Alamak. Kau kat mana kau? Kau kat bawah. Jeez. Take that shell. Track destroyed. We can't move. Track repaired. The track's up and running. Let's roll. Okay, you're next. Penetrate it. Her gun's damaged. It's hard to aim. Find another target. Target locked. We hit a module. Our track's been hit. Jadah. Target escaped. Aduh. Apa benda aku buat ni? Layan sangat auto aim. Ada 2 blind shot tak lah. 2 ke 3? Macam tu lah lebih kurang. 6K kot. Yep. S-tanker 58K. And apa ni? Oh. Thank you. Dah tu. Good game. 58K, 1.6K Aston, 1.5K, 1.6K, 1.585. Susah sebut SP 5K. Good game. Apa Cobra ni buat? Hidup. Saya kena tahu kan. Tu lah kat objek